Jadi yang jelas mereka katakan kita menolak yang tadi tu jemaah Ahmadiyah menolak mujizat tentang kenaikan Nabi Isa alaihi Dan ini terpaksa kita ulang kerana ini sangat penting. Islam kemenangan Islam terletak pada poin ini. Hazrat Masih Maud alaihi di dalam buku Izalah Raham ini dia mengkaji mengenai perkataan mutawaffika itu. Jadi beliau keluarkan ada 30 ayat di dalam al-Quran. Yang saya keluarkan di sini nanti adalah cuma beberapa saja. Lebih kurang ada 30 ayat yang mengenai mutawaffika mengenai perkataan wafat. Yang beliau jelaskan bahawa tidak ada makna lain melainkan adalah wafat. Dan makna kedua dari dalam istilah Al-Quran iaitu ruh terperangkap. Makna kedua. Jadi ini ada beberapa ayat bukti, semua ayat ini menunjukkan makna wafat itu mutawafika itu adalah wafat, maknanya mati. Kemudian dua ayat yang terakhir ini yang bawah sekali itu, dua ayat yang terakhir itu adalah ayat menerangkan bahawa tidur. Dan tidur pun kita tahu adalah sebahagian daripada mati. Jadi mereka mengatakan ini Nabi Isa AS masih hidup. Saya di Syria pernah bertablik dengan orang Arab sendiri. Saya tanya dengan dia, Tuan tahu bahasa Arab. Mutawafika ni apa makna dia? Dia nak petikaikan Rafa Yuka. kemudian saya kata. Yang awal dulu mutawafika. Kan? Pasal nanti akan berkaitan. Dia kata mutawafika maknanya Uh, tinggalkan semua ni harta benda wang ringgit tanah apa semua pergi ke langit itu maksudnya dia kata tuan kenapa tuan ambil makna yang jauh kan mutawafika itu maknanya wafat tak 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 wafat tu makna nombor dua kita ambil makna yang ni saya kata mana boleh macam tu Padahal dalam Al-Quran semua istilah waf wafat tadi perkataan wafat tu maknanya maut, maknanya mati. Memang ada makna lain, kita tak nafikan Kafir Kafir pun ada makna lain Kafir juga bermakna malam yang gelap Kafir juga uh, Kafir bermakna malam yang gelap Tetapi dalam istilah Al-Quran Kafir bermakna Ingkar pada agama atau ingkar pada nikmat Begitu juga perkataan Saum Di dalam Al-Quran Perkataan Saum maknanya Tidak terbatas pada puasa sahaja ada maknanya gereja-gereja Nasrani juga dipanggil saum dan kepala bulat burung merak itu pun dipanggil saum. Tetapi istilah Al-Quran, saum itu hanya digunakan untuk puasa. Jadi memang ada makna lain, tetapi kita kita perlu perhatikan istilah Al-Quran. Dan mutawafika tadi itu tidak ada makna lain melainkan adalah wafat apabila seseorang itu dah wafat barulah dia akan diangkat tetapi yang diangkat itu apa Derajatnya. keimanannya sebagaimana dalam peribahasa bahasa Urdu pun kalau seseorang itu telah meninggal dunia dia kata wasman me gaya kita pun kata apa kita dia dah naik ke langit bukan dia dah naik ke langit maknanya dia telah wafat yang naik itu adalah derajatnya jadi saya bagi tahu semalam pun saya ada bertabligh dengan seorang Pakistan saya bagi tahu dalam al-Quran Allah SWT wa berfirman la yanallahu la yanallahu lahu, la yana lahu muha wala dimauha walakin yanallahu taqwa minkum Sewaktu so, kita hari raya kurban kita sembelih kambing kita sembelih lembu dengan niat yang ikhlas kita berikan kepada orang-orang miskin kita gembirakan orang-orang miskin. Tetapi daging itu, darah itu tak akan sampai kepada Allah Subhanahu Taala. Tapi yang akan sampai kepada Allah Taala adalah ketakwaan kita, keikhlasan kita yang kita lakukan itu. Ah ha, itu yang dimaksudkan kita darah daging kita ni adalah kotor kalau kita ingin berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Melainkan nur keimanan, ketakwaan kita yang akan dapat sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti yang tadi kita dengar galaksi kosmos tadi kelajuan cahaya. Cahaya yang nur yang ada dalam kita ni. Kalau secara jasmani memang tak akan sampai kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan perkara ini sangat penting. Kerana semalam saya pergi exhibition yang Tuan Jarullah buat di sana tu. Di dalam carta kita lihat bahawa agama yang paling banyak di dunia ni yang pertama adalah agama Kristian. Kedua baru agama Islam. Ketiga baru agama Hindu. Keempat agama Buddha. Kelima agama lain-lain. Banyak. Dalam dunia zaman sekarang ini, yang paling banyak bertablik adalah Kristian dan Islam. Kedua mazhab ini yang berlumba-lumba zaman sekarang ini, paling banyak bergerak. Jadi untuk memenangkan Islam dalam dunia ini, kita harus mengatasi agama Kristian. Dan itu barulah Islam akan mencapai kemenangan. ...Hazrat Masyidina s.a.w. memberi wasiat kepada jemaatnya... ...termasuk kita semua umat Islam. Beliau bersabda... ...Wahai kawan-kawan ku... ...dengarkanlah wasiatku yang akhir... ...dan aku menyampaikan satu rahsia maka ingatilah... ...bahawa ubahlah pandangan-pandangan kamu... ...mengenai Nabi Isa s.a.w. ...dan buktikan akan sesungguhnya Nabi Isa s.a.w. ...yang hakikatnya telah wafat. Inilah satu perbahasan kemenangan kamu menggulung mazhab orang-orang Kristian dari bumi ini. Kamu tidak perlu membuang masa berbahas panjang lebar dengan saya yang lemah ini. Hanya berikan pada penekanan kewafatan Nabi Isa AS dan berikan dalil-dalil yang boleh membuatkan orang-orang Kristian tidak dapat menjawab dan terdiam. Dan apabila kamu berjaya mengetengahkan bukti bahawa Nabi Isa AS telah wafat, maka mengertilah bahawa pada hari itu agama Kristian telah pergi daripada dunia ini. Sesungguhnya ketahuilah bahawa selagi kita tidak mewafatkan Tuhan kepercayaan mereka, selagi itu agama mereka tidak akan mati. Agama mereka mempunyai satu tiang iaitu Nabi Isa AS sehingga saat ini masih hidup di langit. Tiang itu kamu hancurkan lalu lihat bagaimana agama Kristian itu di dunia ini nanti. Jadi ini, tiang agama orang Kristian adalah kepercayaan Nabi Isa AS masih hidup di langit. Dan kalau kita semua masih mempercayai Nabi Isa AS masih hidup di langit, maknanya kita menyokong akidah syirik yang dibawa oleh orang-orang Kristian. Jadi kita harus memberi pendekanan kepada benda arah ini supaya insya Allah Ta'ala Islam dapat mengatasi agama Kristian. Kemudian mereka menuduh Hazrat Masih Maud AS menghina Nabi-Nabi yang terdahulu. Memang ...kita akan jawab di sini. Memang Hazrat Alaihi Salam pernah... ...mendakwakan beliau sebagai Nabi Adam. Allah Ta'ala telah panggil beliau sebagai Adam Safiullah. Tapi pada waktu itu tidak ada orang pun yang menentang. Kemudian beliau ada juga pernah mendakwakan diri beliau sebagai... ...Misal Yusuf AS. Dan tidak ada ulama' pun atau muhaddis pun yang menentang beliau... ...yang marah kepada beliau. Kemudian beliau juga pernah mendakwakan diri beliau sebagai... Nabi Daud alaihissalam Nabi Musa alaihissalam Sehingga beliau pernah mendakwakan beliau sebagai misal Ibrahim alaihissalam Tapi pada waktu itu, pada zaman beliau Tidak ada orang yang menentang beliau Yang marah kepada beliau Sehingga beliau pernah mendakwakan diri beliau Allah Ta'ala memanggil beliau sebagai Ahmad Dan memisalkan beliau sebagai Imamul Anbiya Nabi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dan pada waktu itu memang tidak ada seorang pun yang membantah beliau. Kerana mereka semua tahu. Hazrat Miza Ghulam Ahmad adalah seorang yang mutaki. Orang yang soleh. Orang yang memperjuangkan Islam. Orang yang mempertahankan Islam pada waktu itu. Dan mereka tak pernah mempertikaikan dawaan yang dikeluarkan oleh Hazrat Masimun AS dalam buku kitab Rahim Ahmadiyah. Tetapi apabila beliau mendakwakan diri beliau sebagai misal Isa AS, Barulah mereka semua tadi muka kemerahan kerana marah terhadap dakwaannya itu. jadi sebenarnya pintu kenabian itu masih terbuka. Kita boleh pintu kenabian menjadi misal nabi-nabi terdahulu itu masih terbuka. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim jalan orang-orang yang engkau telah bernikmat bagaimana jalan orang-orang yang engkau telah bernikmat itu apakah yang diajarkan oleh Allah Subhanahu taala dalam al-Quran nikmat yang bagaimana Allah Subhanahu taala ajarkan kepada kita dalam al-Quran apakah nikmat kita menjadi businessman yang bagus apakah nikmat kita menjadi raja atau nikmat kita mendapat makanan yang sedap-sedap dapat rumah yang besar dapat kereta yang menarik bukan itu nikmat yang diajarkan oleh Allah Subhanahu taala dalam al-Quran Ni dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman nikmat yang diajarkan oleh Al-Quran ialah wamay yutillah warasul faul aniya mungkin faulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wassolihina dan dara kamu siapa yang taat kepada Allah dan taat kepada rasul itu ini ada alif lam ta'rif itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka akan terbuka pintu nikmat. Nikmat yang bagaimana? Mendapat nikmat-nikmat kenabian, mendapat nikmat-nikmat sidik -nikmat para sidik, mendapat nikmat para syahid dan para soleh. Pintu itu masih terbuka luas. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda, ulama ummati ka anbiya bani Israel. Jadi bagaimana mereka mengatakan boleh menutup pintu itu? Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ulama ummati kami apa Bani Israel. Jadi tidak salah kalau Hazrat Masimo alaihi salam mendakwakan beliau sebagai misal uh, Musa, misal Daud, misal Yusuf, itu kan dah terbuka yang dalam al-Quran dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Kemudian mereka mempertikaikan. Kalau jemaat Ahmadiyah ini betul. Kalau Miza Ghulam Ahmad adalah Imam Mahdi yang benar. Di mana janji kemenangan itu? Kerana dalam hadis kata dia akan menang dalam masa 40. Kita tak tahu 40 hari ke 40 tahun ke. Jadi mereka menuntut. Kalau Miza Ghulam Ahmad adalah orang yang benar. Di mana kemenangan itu? Di mana janji kemenangan itu kita nak menghancurkan musuh-musuh Islam? Jadi inilah khayalan yang terjadi kepada orang-orang Yahudi pada waktu itu. Apabila Nabi Isa AS datang, mereka menuntut supaya mereka bebas daripada kerajaan Yahudi, eh, kerajaan Rom. Dan mereka mahu meladakan perlawanan dengan kerajaan Rom. Tapi bukan itu. Kita lihat bagaimana kasyaf itu, nebuatan itu, kadang-kadang datang dalam bentuk yang tersembunyi dan kadang-kadang datang dalam bentuk yang zahir. Dan tak semestinya nubuatan itu sempurna pada zaman Nabi itu Kita lihat contoh Sebagaimana Nabi Musa AS Dia dijanjikan The Promised Land Di negeri Kanaan The Promised Land Dia akan masuk, akan menjadi uh, Buka kerajaan Yahudi di the, the Promised Land Tetapi Nabi Musa AS Berkelana di dalam hutan Tak sempat masuk ke negeri Kanaan Dan beliau wafat sebelum masuk ke negeri Kanaan. Tetapi nubuatan itu sempurna apabila khalifah beliau yang bernama Yusak yang telah membawa umat Yahudi masuk ke negeri Kanaan. Lihat, bukan di zaman itu. Sama juga sewaktu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hijrah daripada Mekah ke Madinah. Dan tengah perjalanan itu surakah yang kejar Rasulullah SAW daripada belakang, dia ingin membunuh Rasulullah SAW. Dan sewaktu dia mengambil biat di tangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah Sallam melihat gelang-gelang emas Raja Parsi berada di tangan Surakah tadi. Jadi bila berita ini sampai, waktu itu Islam masih lemah, masih miskin, masih tak berkemampuan, masih dalam pelarian, tak punya harta, tak punya apa. Bila berita ini sampai di Madinah, orang dengar orang-orang Quraisy, orang-orang kafir dengar orang-orang Yahudi dengar, mereka semua memperlekehkan bagaimana janji ini akan sempurna melihatkan keadaan orang-orang Islam yang sangat lemah pada waktu itu. Jadi, boleh tak kita katakan Rasulullah SAW itu tidak benar? Kerana janji itu tak sempurna di zamannya. Tetapi janji itu sempurna di zaman Hazrat Umar RA. Apabila Islam berjaya menaluk kerajaan Parsi. Kerajaan Parsi bukan kerajaan yang sebarangan, kerajaan yang sangat kuat dalam sejarah. Kerajaan Rom pun takut dengan kerajaan Parsi. Mana-mana kerajaan pada zaman itu pun takut dengan kerajaan Parsi. Tetapi mereka kalah di tangan Islam pada waktu itu. Apabila mereka masuk Islam dan mereka pun sebenarnya makin kuat lagi. Zaman sekarang ini pun kalau kita lihat Amerika nak, nak berperang dengan Parsi, mereka fikir dua kali. Bila mereka tahu bahawa orang-orang Parsi ni sangat bijak